Kita mulakan video ni dengan satu pantun. Kawan aku tinggal kat taman pasu. Su Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak buat review dua game Yang mana kita nak review penentuan tempat ketiga dalam National League Dan kita nak review final National League Yang mana pasukan Portugal yang kapten dia adalah Cristiano Ronaldo Berjaya dapatkan trofi National League buat kali kedua dalam sejarah mereka Dan kalau hampa nak tahu sejak National League ni diadakan Tak ada pasukan pun pernah menang dua kali Kecuali Portugal yang menang pagi tadi So tak mau cakap banyak kita masuk ke dalam game Kita masuk ke penentuan tempat ketiga dulu antara pasukan Jerman dan juga pasukan Perancis. Game Jerman dengan Perancis ni kalau hang tengok betul-betul barulah hang tahu pasal apa dia pemain penentuan tempat ketiga aja. Kalau nak compare gameplay depa dengan gameplay finalis iaitu Portugal dengan Sepanyol memang macam langit dengan bumi. Sebab kalau kita tengok dalam game Jerman dengan Perancis ni ah, masing-masing pasukan ada kelebihan. Tapi aku boleh tengok pasukan Perancis depa lebih ambil kelebihan yang depa ada daripada pasukan Jerman. Sebab kalau hang tengok dalam game Walaupun Perancis menang 2-0 Tapi kalau tengok daripada segi penguasaan bola Daripada segi attacking Jerman lagi control tak game ni Lagi-lagi mereka -lagi, main dekat home mereka sendiri pula Tapi macam mana boleh terciduk sampai 2-0 Sebelum tu kita tengok line up dululah Line up antara kedua-dua tim Kita tengok pasukan Perancis Mereka turunkan barisan terkuat mereka Dan macam biasalah mereka mainkan Rabiot dan kali ini Mbappe bukan main dekat striker Dia main dekat bahagian left wing Dekat belah kanan pakai Kolomuani Dan striker tengah dia pun pakai Marcus Turam Ryan Cherky dalam game ni start as attacking midfield kalau kita talk back four, dekat left back dia pun pakai Lucas Digne. Partner center back dekat tengah adalah Lloyd Bade dan juga Lucas Hernandez. Dan dekat belah kanan adalah Malo Gusto. Keeper dia pun pakai Mike Mainon. Sorry lah kalau salah sebut nama. Untuk Jerman pula kalau pun tengok line up dia memang kurang perkenal sikit lah. Striker pakai Fukruk tu ok lagi. Untuk tiga dekat belakang Fukruk, dia pun pakai Adeyemi dekat belah kanan. Flora Woods dekat belah kiri. Dan Walter Mead dekat bagian tengah. Walter Mead tu tinggi betul mat 198. Dekat 2 meter ke dah. Dia pun pakai Pascal Gross Dengan Leon Goretzka Dan back four Dia pun pakai Joshua Kimmich Dekat belah kanan Partnership Roman Koch Dengan Jonathan Tah Dan juga dekat belah kiri Dia pun pakai Raum Ataupun David Raum lah Keeper dia pun pakai Mark Andre Ter Stegen kan? So macam mana perjalanan dalam game ni Kalau hang tengok lah dalam game ni Lagi-lagi dalam first half Hang boleh tengok macam Perancis tak chance nak menang Sebab Jerman memang control betul-betul dalam game ni Jerman dia pun lebih kurang calon dengan Portugal lah itulah Dia pun tak ada masalah nak control game Dia pun tak ada masalah nak stopkan attack lawan tapi mereka ada masalah daripada segi penyudahan dekat gol. Dalam game ni kalau hampa tengok, Jerman terlalu berharap dekat pemain macam Adeyemi untuk skor. Sedangkan Fokuruk dalam game ni, dia tunggu dalam kotak penalti. Walaupun dia main as target man, orang tak swap bola pun dekat dia. Aku pun tak tahu pasal apa dalam game ni. Nagasman main ke Fukuro dan juga Walter Mate lah. Walter Mate dalam game ni pun dia bergerak sebagai striker juga dalam kotak penalti sebab dia kan tinggi. Tapi itulah bola bila swap dalam kotak, depa dah target Walter Mate je. Fukuro tu jadi macam tunggu aja. Dia just jadi macam another player je dalam game ni. Dan lagi menarik untuk Jerman, bila Perancis counter attack dengan depa sebab Perancis ni depa counter attack dengan terburu-buru gila tau. Depa tak ada main pelan-pelan, depa -pelan. terus hantar bola pergi atas dan Jerman senang nak block benda tu. Dah sebab tu lah aku kata Perancis memang tak lecah nak menang kan. Jerman memang depa conquer game tunggu time depa nak score gol je. Tapi itulah depa dapat chance depa tak boleh score. Memang dalam game ni Mano memang perform goalkeeper Perancis. Daripada segi ball playing, daripada segi save banyak kursus save dia buat tau. Tapi kalau hangpa tengok betul-betul sebenarnya Jerman ada banyak chance yang sepatutnya depa boleh score kalau depa ni lebih tajam. Sampailah dapat satu lorongan bola daripada Chouameni. Oi Chouameni hantar bola, hantar bola tu kuasa bola tu tak adalah kemas mana. Tapi Mbappe punya first touch What a touch daripada dia Dia buat first touch Dia buat fin sikit Lepas tu dia shoot masuk dalam gol Yang tu tak boleh nak salahkan Terstegel lah Sebab tentu pun Dia pun macam tak nampak sangat Mbappe Bila Perancis dah start score Barulah mereka ni boleh settle down Han nampak dah betapa lamanya Perancis nak settle down dalam game ni Tapi Jerman tak ambil peluang Lepas tu bila Mbappe dah score gol pertama Second half Perancis lebih kepada play safe lah Dia main pelan-pelan Tapi dia pun still main counter attack Cuma dia pun tak set agresif awal-awal dan waktu ni lah Jerman dah start buntu dah nak cari peluang sebab tadi Perancis pun bila dia pun bertahan, dia kau-kau bertahan. Pemain macam Malo Gusto, pemain macam Loic Badik memang betul-betul perform dalam game ni. Cuma tu lah kalau tengok sebenarnya untuk dua-dua tim ni ada satu kekurangan besar tau Dan yang paling menariknya kekurangan tu adalah dekat tempat yang sama Dekat Jerman lah, depo punya kekurangan Masih lagi depo tak selesaikan Game lawan dengan Portugal lah tu kan kekurangan depo aku cakap dekat belah kiri depo kan Dan dalam game ni lawan dengan Perancis sekali lagi depo masalah dekat bagian tu Aku nampak depo ada masalah dekat bagian tu disebabkan flora woods terlalu tinggi sangat atas dan lambat sangat nak turun track back. Sebab kalau tengok dekat belah kanan, walaupun pemain macam Ademi dia tolak ni atas, tapi akan ada player yang backup dia dekat belah kanan. Contoh macam Goretzka akan selalu turun ataupun Ademi pun walaupun dia tengah attack tapi bila kena counter dia pun lari turun balik Florian Wirtz aku dia agak lambat sikit turun dan banyak kali dalam game ni hang boleh tengok ni dia one on one dia jangan left back Jerman. Tapi itulah aku kata dia pun tak ambil peluang. Perancis dalam game ni tak ambil peluang sebab apa? Kolomoni tawawan one on one pun banyak kali dia tak lepas juga. Dan untuk Perancis pula belah Lucas Digne. Ha, dekat belah left back depa. Lucas Digne tu dia selalu sangat terlepas bola. Tahan tak kena apa semua buatkan counter attack pasukan Perancis jadi agak lambat. Dan satu lagi masalah Jerman dalam game ni adalah komunikasi Robin Koch dengan Jonathan Tah Komunikasi depa memang barai lah. Depa macam sembang macam sama batu. memang tak faham apa. Robin Koch dengan Jonathan Tah ni banyak kali buat mistake. Dan kemuncak kepada mistake adalah mistake Robin Koch yang mana dia pick assist dekat Mbappe. Mbappe boleh tolak bola ke depan. Lepas tu dia assist dekat Oli untuk Alicia score. So Jerman kalah 2-0 dalam game ni, aku rasa ni adalah game yang tak boleh dimaafkan untuk Jerman sebab sepatutnya dengan cara dia main dalam game ni, dengan can-can yang dia ada, dia sepatutnya boleh menang. Cuma kena bagi kredit juga dekat dua-dua goalkeeper, Mat Mainon dan juga Mat Andre Ter Stegen. Walaupun aku kata tadi Jerman banyak can, tapi Perancis pun ada banyak can juga. Dan Mat Andre Ter Stegen banyak buat save. Ada sekali dia buat save 1-1 -on dengan Mbappe. Waktu tu kita ada rasa macam goal dah kan Mbappe one one dengan defend Dia dah lepas dia dah daripada defend Lepas tu dia shoot Alah mak dia tersetengah bersih pula Kita masuk ke final pula Antara pasukan Portugal dan juga Spanyol Wih game ni menarik betul ya tau Antara dua-dua tim ni Kalau kita tengok cara dia pemain Han tengok daripada segi position Han mungkin akan kata Spanyol layak untuk menang Tapi kalau han tengok daripada segi keseluruhan Kita boleh kata dua-dua tim sebenarnya deserve untuk menang tau Spanyol layak untuk menang Portugal pun layak untuk menang sebab itulah sampai ke penalti dan siapa penentu dia Alvaro Morata Tu lah kan. Ha, tu saya kita semak tu. So Spanyol dalam game ni aku dapat faham lah kan betapa sakit hatinya depa sebab dalam game ni depa leading dua kali tapi dua kali Portugal boleh samakan kedudukan. Mula-mula depa leading gol daripada Zuber yang mana sepatutnya waktu tu Joao Neves kena do better lah. Zuber Mendy skor gol pertama. Lepas tu Nuno Mendes aku rasa orang tak predict pun nak shot daripada situ. Dia shot bagi jadi satu sama. Lepas tu sekali lagi Spain skor gol daripada Oyarzabal dan sekali lagi hero depa Cristiano Ronaldo selamakan kedudukan bagi jadi dua sama Dua kali leading Dua kali kena Hambayangkan kalau tiba-tiba Portugal score gol ketiga Tak koyak akan play-play Spain Cuma kita faham lah kan Spain mungkin lah ni tempang dalam game ni Sebab Lami Amar tak main Eh main? Eh Syirah? Ha? Oi Lami Amar main lah Tak pasang pula dah. <tuh> Ha itu duk Padu sangat kan Dalam game ni hilang Oh, tak nampak apa So dalam game ni Kalau hampa tengok lah Benda pertama sekali yang Portugal buat apa dia Dia pun nak bagi play-play spin Hampa nak pegang bola Hampa pegang lah Ikut skor hampa lah. Tapi jangan bagi 2 play ni je pegang bola Nico William Lami Yaman 2 play ni dapat bola Terus play-play Portugal Kacau habis-habisan Lagi-lagi Lami Yaman Setiap kali dia dapat bola Nuno Mendes akan pergi terus kat dia Sampai Lami Yaman ni tak sempat nak buat turn tau Aku selalu tengok kalau Lamin Yamal dia akan create space untuk tempat dia sendiri untuk dia dribble. Tapi dalam game ni belum sempat dia nak turn Nuno Mendes dah pecut pi kat dia dah. Sebab tu lah dalam game ni Lamin Yamal memang barat. Han dapat nampak Dia hilang confidence dia Setiap kali dia dapat bola Dia tak tenang tau Dia nampak macam gelabah sangat Dan terlalu nak prove something Dalam game ni Bila dia dapat bola Dia tunggu tolak ke depan Dia tunggu shot Ni bukan Lamy Amal yang Selalu kita tengok ah. Ha. Sebab selalu kalau kita tengok Lamy Amal Dia ni akan tenang Tak kira lah ramai dia dekat mana Dia akan cuba gentle Play-play tu dulu Lepas tu dia akan buat shot Dengan betul-betul Bila dia ready Tapi dalam game ni Banyak kali situasi kita boleh tengok Lamy Amal Dia ni hilang bola Dan bila dia shot pun Dalam keadaan dia tak ready Dia just nak ramai Bah Moral tu nak lepas target goal saja, Tapi tak adalah aku nak kata Lambi Ahmad dalam game ni tak padu Dia padu Dia still padu Dapat chance walaupun dia shot secara mengkinzir buta saya kena, saya kena takut kena ban kan Kita kena mengizir Walaupun dia shock tu Shock dah tepat dan juga padu Tapi nasib baiklah Diego Costa boleh save Tapi kredit kena bagi penuh dalam game ni Dekat Nuno Mendes Sampailah member ni dapat Anugerah Man of the Match tau Bukan sebab dia stop lah Miamas sajalah Tapi disebabkan dia score juga gol dalam game ni Tapi aku rasa kredit kepada Nuno Mendes kalau lah dia tak jaga lah Miyama dalam game ni Mungkin Spanyol akan lagi mudah untuk menang Miyama dalam game ni totally memang barai Sampai dia pun kena kelok dekat extra time Memang kita boleh kata Nuno Medes buat raja dengan cukup mantap lah. Aku tak pernah tengok left back jaga Lamia Mal macam ni. Sebab sebelum ni kalau aku tengok dia lawan dengan Inter Milan lah. Bastoni ataupun Di Marco. Antara pemain yang aku respect dan aku rasa tak ada pemain yang boleh beat mereka. Tapi Lamia Mal boleh beat mereka dalam keadaan 2 lawan 1. Tapi dalam game ni, Nuno Mendes one on one dengan Lamy Amal, dia still tak boleh buat apa-apa. Bukan setakat tu, Nuno Mendes pula boleh dribble lepas dia. Kalau hangpa ingat balik, gol kedua tu, gol penyamaan CR tu, Nuno Mendes dribble masuk tau. Dia beat Lamy Amal. Lepas tu dapat kat CR, CR skor masuk. So untuk dua-dua tim dalam game ni, kalau kita tengok Spanyol memang dia control game. Dia ada chance lagi besar untuk menang. Hujung-hujung game pun kalau kita tengok lah, Walaupun Portugal ni sekat betul-betul pergerakan mereka dekat flank Tapi Spain still boleh digunakan dekat bagian tengah Untuk attack Portugal tau Itulah yang boleh tengok betapa solidnya Spanyol dalam game ni Zubin Mendy boleh dribble sorang-sorang sampai ke depan Pedri walaupun kena keluar masuk dengan esko Lebih kurang sama juga padu dah Merino pun dalam game ni nampak dia ni selalu naik turun So walaupun Portugal mereka terlalu fokus jaga dekat belah kanan dan juga kiri Tapi dekat tengah tu mereka still kalah tau battle dengan pasukan Spanyol Walaupun mereka ada play macam Bruno Fernandes Play macam Vitina Kita tak nafikan Pemain macam Bruno dan juga Vitina dalam game ni Memang dia perform Daripada segi bila dia pegang bola Tapi daripada segi bila dia nak rapah bola daripada Spanyol Dia selalu struggle So bila dah dua sama Spanyol Luis de la Fuente Dia masukkan Morata Aku tak ada masalah masukkan Morata Sebab Morata banyak kali juga Ada momen dia selamatkan pasukan Spanyol Tapi itulah bila masuk ke penalti Aku tak harap Morata ambil tau Okay, waktu ni kan aku jujur abang Ada beberapa player yang aku ragu-ragu nak ambil penalti Pemain pertama adalah Alex Baina sebab dia ni baru masuk tapi dia boleh skor dengan baik. Yang kedua adalah Bruno Fernandes sebab aku rasa mungkin pressure dekat dia kan sebab dia tentu tengah pakai band captain tapi dia berjaya skor dengan cukup baik. Yang ketiga adalah Gonzalo Ramos. Ah ha, Gonzalo Ramos ni kalau hangpa pasan dia selalu jugaklah buat mistake yang mana merugikan Portugal. Tapi dia juga berjaya skor. Tapi yang paling aku tak confident Aku tengok Alvaro Morata Jujur lah Sebelum Alvaro Morata tu kan Waktu Alvaro Morata Dah setepat nak ambil, ambil penalti tu Aku macam Aiyah Aku rasa macam tak goal ni kan Sekali betul ya man dia ambil penalti tu kan dia macam macam tak ada perasaan tu dia ambil penalti dia rebah lepas tu tak gol ha, macam tu je dan kalau kita tengok dalam game ni Unai Simon dengan Diego Costa lagi-lagi dalam sepakan penalti lah Dodo ni sebenarnya perform banyak tekaan yang lah, mereka buat ni betul tapi tak boleh save yang paling hampir Diego Costa nak save adalah shoot daripada Isco dia boleh tampan tapi bola tu masuk juga tapi kemuncak dia dia save Alvaro Morata punya penalti dan tanah untuk pasukan Portugal lagi-lagi untuk Cristiano Ronaldo lah Lamiamat -lami jangan sedih sangat Han baru 17 20 tahun lagi yang boleh try nak menang national league ke world cup ke euro ke lagi-lagi Spanyol tengah kuat lah ni Dan mungkin lah Portugal boleh gunakan momentum menang National League ni Untuk mereka bawa dekat Piala Dunia Sebab satu benda positif aku tengok untuk Portugal lah Lagi-lagi Cristiano Ronaldo lah Sebab kalau kau tengok CR dekat Portugal lah ni ya, Bukan CR waktu dekat World Cup lepas tau World Cup 2022 CR lah ni dia dah lebih matang Dia lebih buka peluang untuk timid-timid dia untuk skor sendiri kalau tidak ah, CR dia tobat akan mengamuk kalau member dia shoot ke atau member dia tak pasti dekat dia ke tapi dalam game ni dia lebih tenang dan dia lebih Percaya kepada timid-timid -tim dia So tu membuatkan Player-player Portugal Nampak lebih respect dengan dia Dan aku harapkan Dia bawa momentum ni Ke Piala Dunia pada tahun depan Sebab ialah kan Kita dah tengok Messi julang Piala Dunia Kita nak jugalah Tengok CR menang Piala Dunia So tu lah video kali ni Macam biasa Kita buat best 11 Pilihan aku Untuk perlawanan final Dan juga penonton tempat ketiga ni Goalkeeper walaupun Costa jadi hero untuk pasukan Portugal Aku pilih Mike Mainon daripada pasukan Perancis Untuk partner center back aku ambil Ruben Dias daripada Portugal Dan juga Lloyd Bade daripada Perancis Untuk right back aku ambil Malo Gusto Dan left back tak ada orang lain lah Nuno Mendes Trio midfield dekat tengah aku ambil Zubi Mendy Pedri Pedri still perform ha, walaupun dia pekalah dan juga Vitinha untuk front three, ayah, aku tak sebut nama player ni langsung tadi Lupa, Rafael Liao Dia masuk-masuk, dia terus jadi susu-susu Hilang terus dalam game ni Padu betul dia dalam game ni ha, Walaupun Liao dalam game ni dia main dekat left wing Tapi aku nak letak dia dekat right wing Rafael Liao dekat belah kanan Papi aku letak dekat belah kiri Dan Cristiano Ronaldo dekat striker tengah So itulah video kali ini pihak Pala Bola Studio walaupun minta maaf agak terlambat sikit kan kita ucapkan selamat hari raya adil ada kepada semua viewer. Dan kalau lah hampa ada bercita-cita nak jadi content creator kan Hampa tak tahu nak beli bahan apa Hampa nak beli mikrofon daripada mana apa semua ataupun green screen ke ataupun softbox ke Hampa boleh je tekan produk yang aku linkkan dekat bawah ni okey. So itulah video kali ini dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Salehana. Assalamualaikum.